Ini Taman Tun Dr. Ismail. Locals kat sini biasanya panggil Taman Tun atau TTDI. Dan ada 3 benda yang orang kata best kat tempat ni. First, nombor postcode dia memang cantik lah. 60000. Senang nak ingat. Lepas tu, flora dan fauna kat sini sangat terjaga. Tak kisahlah kucing stray ke, rama-rama ke, or pokok-pokok. And next, penduduk kat sini super friendly. Kalau you ada apa-apa hobi, senang je nak cari kawan yang sama kepala. Tapi ada lagi satu benda yang you kena tahu pasal Taman Tun. Kalau ada orang cari pasal dengan penduduk kat sini, memang menyesal lah dia. You rompak hak rakyat. Itu yang saya marah tu. These fellas make use of our place, making tons of money, and they are giving us a bone. Because you are this noble shining knight to provide housing for deprived people. There's nothing to do with that. The developer, as we know, rich, loaded developer who we sort of argued lah that this is just a cover lah. Sia-sia only just a cover up. Ini adalah kisah benar perjuangan bersejarah satu komuniti. Sebuah kejiranan yang tumbangkan developer dan DBKL dalam satu projek kondo mewah berkontroversi. Ceritanya bermula pada tahun 1982. Masa tu, ada satu komuniti kecil pekerja ladang yang pada asalnya duduk di Bukit Kiara. Tapi sebab kerajaan nak bangunkan area tu, mereka pun dipindahkan ke rumah panjang di Taman Tun. Kerajaan janji, semua ni sementara je. Dalam beberapa tahun, komuniti ni akan dapat perumahan tetap. Ini Siva. Dia antara penduduk rumah panjang yang dah tinggal di sini lebih 42 tahun. When I moved here, I was 11 years old together with my parents. Actually, when we moved here, it was a wow factor because those time at the estate, we don't have any electricity or proper water. Currently, they call Taman Rimba Kera. Actually, that land is under forest. So we utilize that current Taman Rimba Kera as our football ground. Then we will play lah. And then there is another column there also. Okay, all our players, I mean, including me, we all use that lake as our swimming pool. Then after we swim there, come back, sure, kena roll up with my parents all. Every kids kena like that one. So it's normal. So that is how we grow up here lah when we was small. Walaupun rumah panjang tu sempit dan tak selesa, masa mula-mula pindah, mereka terima je. Sebab kerajaan kata untuk sementara je kan. Tapi lama-lama, mereka mula sedar. Kerajaan macam tak serius langsung nak tunaikan janji rumah tetap untuk penduduk rumah panjang. Janji yang awalnya untuk sekejap sahaja. Jadi penungguan berpuluh-puluh tahun. The square feet will be 300 to 400 square feet. So end to end. So since it is so cramped, then I have to sleep outside lah. So I have no choice because that is how it is not only me, the entire rumah panjang people are doing that. Ui, ada satu rumah tu saya ingat 20 orang pun ada. Sebab dia orang tak boleh keluar, sewa. Dia orang tak boleh beli rumah. Semua orang tidur macam tu je lah kat depan, tak nak tilam. Semua tak ada, just tidur macam tu saya tengok. Kami dah tinggal dekat 42 tahun lah. Lebih kurang ataupun lebih macam itulah. Ibu bapa pun sudah meninggal. Saya pun sudah 73. Saya pernah pergi ke pejabat di BKL. Dan jawapan daripada data bandar ialah apa yang mereka kamu sibuk sangat. Kami yang urus kami semua pindah ke sini, kami tahu apa nak buat. Tapi itu pun apa nak buat pun sudah 42 tahun. Itu jam ada YB sini, Subramaniam lah. Dia kata 5 tahun juga kita duduk sini. Tapi dia apa satu serangkat, surat serangkat. So sini dia cakap 5 tahun. Tapi kita serang 40 tahun. Ni papa punya rumah mana boleh tahan macam itu. Bapa dah mati, cucu pun serah mati. Tapi sini belum dapat apa-apa, rumah pun tak dapat. Nah, rumah baru itu jadi orang punya sabaran. Itulah. ஒண்ணுமே கிடைக்கல. நாங்களும் எவ்வளவு நாளைக்கு தான் கஷ்டப்பட்டுக்கிட்டு இதுலயே இருக்குது. வீடு இடமும் பத்தல, ஒன்றும் பத்தல. இதுலயே தான் எல்லாம் படுத்துக்கிறோம். Mother watching TV, semua kan the kids that cannot do homework in the hall, so they have to sit here. Kids happy when my mother pergi temple. So macam sekarang lah, ni orang boleh duduk. So you boleh bayangkan lah betapa excitednya mereka bila akhirnya pada suatu hari muncul developer datang nak bagi perumahan tetap kat mereka. Tapi siapa developer yang baik hati sangat ni?
Nama syarikat developer ni ialah Memang Perkasa. Dia merupakan anak syarikat kepada Melton Berhad yang bangunkan semua pavilion mall dan kondo-kondo pavilion. Jadi pada September 2015, developer ni offer satu apartmen mampu milik setinggi 29 tingkat sebagai rumah tetap untuk masyarakat Rumah Panjang. Tapi yang peliknya, developer dan kuncu-kuncu dia ni datang dengan tawaran tu waktu malam-malam buta. Mereka pasang satu kanopi tepi jalan, lepas tu panggil penduduk Rumah Panjang. And then dia suruh penduduk ni semua sign satu dokumen perjanjian untuk dapatkan apartmen tu. Would you ever sign one of the most important documents in your life in the middle of the night by the roadside? Tak ada perbincangan, tak ada penjelasan, tak ada apa-apa. Dia datang semua, dia panggil semua penduduk, sign di sana pada malam, waktu malam. How can you ask me to sign a single paper or any agreement without any explanation? You should give me the explanation, or you give me a copy of the agreement, let me read it first. They never give us a single chance to explain on the agreement. So people are signed blindly. Ya, memang ada ramai keluarga Rumah Panjang yang sign dokumen pada malam itu. Tapi itulah, bila you dah frust dan tunggu untuk beberapa generasi, tawaran ni jadi something yang you can't afford to refuse anymore. I can't blame my people. I can't blame because frustrated. They want the house. They want a permanent house. They want to sit at least one day also. When they ask, everybody are very excited. You know the word excited, because I'm getting a new house, permanent house. So they didn't bother whether it's an apartment or whatever. Tapi, ada satu benda yang developer rahsiakan daripada penduduk Rumah Panjang. Ini tanah penduduk Rumah Panjang sebesar 4 ekar dan sebelah dia ada tanah Taman Rimba Kiara. Developer tadi sebenarnya plan nak guna kedua-dua tanah ini untuk pembangunan 8 blok kondo mewah. Jadi lepas ambil tanah 4 ekar daripada penduduk Rumah Panjang, developer plan nak sumbat mereka dalam satu apartmen mampu milik. So at first, nampaklah macam developer sangat prihatin nak offer rumah tetap untuk penduduk Rumah Panjang. Tapi persoalannya, adakah kesusahan penduduk di situ dipergunakan sebagai alasan untuk dapatkan tanah yang sangat berharga itu? Masyarakat Rumah Panjang bukan satu-satunya komuniti yang terkesan dengan game plan developer ni. Jiran mereka, penduduk Taman Tun, juga dikejutkan dengan berita pasal projek ni. Sekitar bulan Jun 2016, pada masa itu dinaikkan papan tanda di dalam kawasan Taman Rimba Kiara yang memberi notis tentang cadangan pembangunan di kawasan Taman Rimba Kiara. Dan kami semua terkejut dan terperanjat dengan skala pembangunan yang dicadangkan. Taman Rimba Kiara atau TRK ni bukan satu kawasan yang biasa-biasa. Ia antara paru-paru hijau Kuala Lumpur yang terakhir. Ia juga telah diwartakan dalam Pelan Struktur Kuala Lumpur dan KL City Draft Plan sebagai kawasan lapang hijau. Maksudnya, langsung tak boleh buat apa-apa development di sini. TRK juga adalah habitat kepada pelbagai spesies flora dan fauna yang dilindungi undang-undang. Ini termasuk burung enggang, monyet surili, pokok balau laut dan macam-macam lagi. Dan bagi penduduk Taman Tun, di sinilah mereka bermain, membesar dan membina komuniti mereka untuk turun-temurun. It's not just a park for them. It's also their home. Dan semua ini bakal hilang hanya kerana satu projek kondo mewah. Macam mana boleh jadi satu kawasan lapang yang mature daripada segi pokok, daripada segi ada lake semua dekat situ, tiba-tiba kurang-kurang 12 ekar telah diambilkan untuk guna orang umum kepada private enterprise. Tak marah ke? Sebab apa logiknya? Itu macam pencurian lah. You rompak hak rakyat. Itu yang saya marah tu. Kalau ada pembangunan kondominium di situ, maknanya perkara ini dah melanggar ciri-ciri plan itu. Jadi kami fikir ini satu perkara yang tak betul dan kami cuba menghalangkan pembangunan ini. Penduduk Taman Tun pun buat protes. Reject habis-habisan projek kondo mewah tu.
mereka sampai jumpa dengan Datuk Seri Tengku Adnan, Menteri Wilayah Persekutuan masa tu. Perception yang mengatakan saya akan ambil Taman Rimba dan buat dengan apa nak peduli. I know the limits. I will never touch Taman Rimba. I know that is a reserve. Taman Rimba is a reserve. Tengku Adnan janji ya, yang dia takkan sentuh 1 sentimeter pun tanah TRK tu. Tapi pada November 2017, penduduk Taman Tun dikejutkan sekali lagi. DBKL senyap-senyap approve plan nak bina 1 sales gallery di TRK untuk kondo mewah tadi. What we notice is the authorities, because the law says you must have public participation, you must consult with the public. They call the public for like a town hall meeting. They cut down on their time. They say, okay, do you want one representative? Okay, 5 minutes, and that's it. People may have raised certain objections, why you cannot do this particular development in this area because it will increase the traffic, or there are schools in that area and it will interfere with the children crossing roads and so on and so forth. These kind of objections that come up, they listen, they record it, and then after that, they do nothing to come back to the people. As I always like to say, bisu di dalam 1000 bahasa lah, nothing at all. Tapi kenapa bantahan dan feedback penduduk Taman Tun tidak dihiraukan oleh pihak berkuasa? Di sinilah ada satu lagi plot twist. Wujud satu konflik kepentingan besar dalam skandal ni. Dan mereka yang jadi main karakter dalam conflict of interest ni adalah Datuk Bandar dan DBKL yang menjawab kepada Kementerian Wilayah Persekutuan. Basically, Kementerian Wilayah Persekutuan ada satu badan amal bernama Yayasan Wilayah Persekutuan. Yayasan ini diberi amanah untuk menjaga tanah TRK dan tanah penduduk rumah panjang. Kira macam dialah owner tanah ni. Yayasan ni patutnya buat kerja amal. Tapi sebaliknya, melalui yayasan inilah pihak berkuasa buat satu perjanjian joint venture dengan developer. So bila kita tengok dalam joint venture agreement tu, dia memperuntukkan bahawa yayasan you perlu berikan pertolongan, assistance sebanyak mungkin kepada memang perkasa, kepada developer. In return, you dapat all these payments, financial commitment daripada the developer. Jadi dalam joint venture ni, memang perkasa selaku developer bayar 67 juta ringgit kepada yayasan untuk make sure projek ni complete dengan smooth dan tak ada apa-apa halangan. Itu baru initial payment tau. Jadi tak heranlah yayasan nak make sure projek ni ons. Anggaran nilai projek ni je dah sampai 3 bilion ringgit. That is a lot of money at stake for the parties involved. The joint venture agreement said that, okay, we will do everything to facilitate the approval. They had taken money, up to 60 million, and they were going to get more money if the development was approved. Kita ada Datuk Bandar yang akan decide DO. Kita ada Datuk Bandar who sits in yayasan. Tangan dia macam dah terikat dah. Masalah utama yang kita ada adalah untuk menyelesaikan masalah perumahan untuk 98 keluarga ini. Bila kerajaan tambah masa itu untuk buat joint venture lah, yayasan wilayah buat joint venture dengan perumahan semua, hasrat untuk bagi perumahan kekal kepada 98 keluarga itu telah lari. Dan bila profit masuk, sesuatu yang boleh dilakukan oleh kerajaan sendiri untuk bina perumahan tersebut sebenarnya boleh dilakukan, tetapi bila mereka ada objektif dan agenda yang berlainan daripada memberikan perumahan, itu masalah yang kita ada sekarang lah, joint venture. Bukan penduduk Taman Tun je yang tak puas hati dengan projek ni. Masyarakat rumah panjang yang diminta sign dokumen rumah tetap tadi juga mula sedar motif sebenar developer. These fellas make use of our place, making tons of money, and they are giving us a bone to our people. So my question is, whatever houses lah, why are you differentiating us, rich fellas and poor fellas? Kita fikir kenapa dia orang nak gunakan penduduk rumah panjang nak buat high end dekat Taman Rimba. Taman Rimba tu sebenarnya park. Jadi dia orang gunakan kita ni semua sebagai scapegoat. Kata nak bagi rumah untuk penduduk rumah panjang. Because you are this noble shining knight, right, to provide housing for deprived people. There's nothing to do with that. The developer, as we know,
He's a rich, loaded developer who we sort of argued lah that this is just a cover lah. Sia-sia only just a cover up. Pertama sekali, apabila kami sedar tentang projek mega ini dan kami sedar bahawa masyarakat Rumah Panjang terlibat, kami juga sedar bahawa kalau tak ada alternatif, then semua orang akan kata, what else is there? Right? If you want to complain, is there an alternative? Do you have a different suggestion? Oleh itu, saya telah mohon bantuan daripada komuniti setempat, iaitu di Taman Tun Dr. Ismail, engineer, arkitek, town planner. Adakah rumusan yang lain yang kita boleh buat yang lebih bertumpu kepada keperluan masyarakat Rumah Panjang? You know, YB, you showed some excellent pictures of the solution we came up with, the townhouse development with the architects, AXA architects. But this didn't come out of the blues. This wasn't our imagination. We spent time with the community. We had dialogues to see what they wanted. And this was the outcome of that process. And as a Hindu in Taman Tun, as an Indian, we use that temple every day. I mean, my late mother was alive. We used to go there every day because she wanted to go to that temple. She felt that was a very serene place. And so we've always been together with the Longhouse community. There's no us and them. I think that we have to be very clear. And the fact that the Taman Tun community here has come up, those of us who are on the other side, the so-called elite divide, have come across and come together to be able to help and to do whatever we have done in the last couple of years, has been because of that community spirit. We want a solution for the Longhouse community here which will be sustainable, which will fit in with the environment we are living in here, and hopefully we can move forward with that with your assistance. Semasa dalam proses perumahan ini, saya telah menjalani banyak so many issues lah, right? Sebab I can handle the public. Secondly, I can handle politicians. Lepas tu, I kena face developer punya dia punya gang-gang kat sini. Okay, stress tu memang gila lah, kalau gila. Somebody have lead lah, seorang kena lead untuk jaga kepentingan dia orang. So thank God masa tu Leon datang jumpa saya, so at least from their guidance, dia punya advice, we can manage the thing lah. Macam mana kita sampai tu berlainan, tapi kita united tentang satulah. Benda ni tak ikut justice. Benda ni patut tidak boleh laku. Ya, dan tempat ini harus dipelihara untuk semua, termasuk cucu cicit saya. Bukanlah kita nak jadi hero, tapi bila kita berbincang ramai-ramai, kalau bukan kita siapa lagi? Kita buatlah apa yang patut kita buat. Here are the main stories at 3 p.m. The Kuala Lumpur High Court has denied TTDI residents' bid to overturn a controversial development order by DBKL for a luxury condominium project in Taman Rimba Kiara. The residents were ordered to pay 10,000 ringgit in legal costs to each respondent, namely Memang Perkasa, Yayasan Wilayah Persekutuan, DBKL and the Sundaram Resident Association. Masa kita dapat keputusan Mahkamah Tinggi, of course, kami merasa kecewa. Apa yang kami sedar ialah ada usaha untuk cuba melenyapkan kewujudan taman ini dari persepsi awam. Memang ada papan tanda yang mengatakan Taman Rimba Kiara. Papan tanda ini pada satu hari lenyap. Just like that, it disappeared. Masa tu kami rasa cemas. Mereka cucuk tiang-tiang pagar di tengah padang bola tu. Kami tak pernah rasa nak give up sebab itu yang mereka nak. Itulah kita punya motivasi. Mereka harap rakyat, orang biasanya akan habis dia punya kekuatan untuk mematah balik. Kami dah mula kata we go all the way lah. I said never mind lah. Dapat tak dapat itu belakang cerita, my style. So I said lawan tetap lawan.
This is really a battle that is beyond Taman Tun Dr. Ismail. The call for good governance, saving green lungs, and also providing housing for the longhouse residents in Taman Tun. These are the two issues that we are protesting for. Leave Taman Rimba Kiara as a public park. Number two, to proceed without delay the redevelopment of the Rumah Panjang as was promised to them 30 over years ago. They have been having this heartache for many years. Every house is leaking, the toilet cannot be flushed. They really need houses badly. It's pretty disgusting, with due respect, to use the longhouse residents to further the agenda of a private developer. Pada Januari 2021, Mahkamah Rayuan telah membuat satu keputusan landmark yang berpihak kepada penduduk TTDI. Keputusan itu bagaimanapun dicabar semula oleh developer dan DBKL di Mahkamah Persekutuan. Dan akhirnya lebih 2 tahun kemudian, Mahkamah Persekutuan membuat satu penghakiman muktamad yang bersejarah di Malaysia. Kelulusan development order yang dikeluarkan oleh DBKL untuk bina kondo-kondo mewah di TRK adalah haram, illegal. Dan mulai sekarang, keputusan ini akan menjadi satu presiden dan landasan rujukan untuk kes-kes konflik antara penduduk dan developer. Sepanjang saya jadi wakil rakyat, memang saya tak pernah jumpa satu persatuan penduduk ataupun kumpulan sukarelawan yang begitu passionate untuk memperjuangkan kawasan hijau perumahan mereka. Komitmen besar untuk mereka hadir di mahkamah dan bantu saya juga untuk dapatkan informasi di parlimen, dan saya percaya ekosistem yang saya ada, sistem sokongan ini yang telah bantu kita berjaya sampai ke Mahkamah Persekutuan kerana we were unbreakable. Dan pada masa itu juga kita berlawan dengan lawan kita yang mempunyai banyak duit. Sampai Mahkamah Persekutuan, saya nampak peguam-peguam yang keluar untuk mewakili mereka. Peringkat DBKL, peringkat pemaju, peringkat pemilik tanah, semua top-top lawyer, dan kita hanya ada volunteer lawyer kita. Saya masih ingat yang paling emotional sekali apabila di Mahkamah Rayuan di mana Prof. Goodell memberikan hujah beliau mengenai melindungi kawasan hijau, sampai beliau macam menangis, macam sebab dalam hujahan beliau. Saya tahu kita mempunyai seorang peguam yang sangat bagus untuk kita. Memang kita dapat keputusan online Zoom, menangis. Semua orang menangis masa kita log in again to talk to each other. Kita orang macam tak sangka lah. Bukan tak sangka in terms of tak sangka kita boleh menang, tapi macam rasa tu macam wow, like we actually did it lah, you know. Our arguments diterima. Apa hujahan kita bangkitkan yang ditolak macam tu di Mahkamah Tinggi, Mahkamah Rayuan kata no, we are correct. Benda ni patut diterima. DO is illegal. Apa yang Datuk Bandar buat is not correct. Salah satu isu ketara adalah kegagalan mereka untuk mematuhi peruntukan pelan struktur. Why is this a landmark decision? In several ways. It's no longer an option for all the authorities, the town hall authorities, the city authorities, to ignore the requirement of having public disclosure, a public feedback session. When they make a decision to approve a project, after people have objected, they have to give valid answers to those public objections. Kemenangan penduduk Taman Tun merupakan satu kemenangan signifikan dalam perjuangan menentang kuasa wang dan politik di Malaysia. Dan semuanya bermula dengan semangat kerjasama komuniti setempat yang kecil ni. Untuk Siva dan rakan-rakan seperjuangannya pula, usaha untuk dapatkan perumahan tetap masih berterusan. Jadi perjalanan untuk cuba menyelamatkan Taman Rimba Kiara dan juga mendapatkan perumahan tetaplah untuk masyarakat Rumah Panjang memang perjalanan yang lama. Tapi untuk saya perjalanan ini tidak begitu lama lah. Sebenarnya kalau berbanding dengan
penungguan masyarakat orang Papachang lah untuk perumahan mereka. Ya. Jadi for whatever reason kami ditakdirkan bekerjasama. Yeah. Dan kita cubalah jayakan ini bersama. Okay. Now government is up to you.